pula kelas. Kini, ini cuma ini doa ni. Pula mana ni? Terus pula mana? Ama emo gitu nak. Pula ko. Ah, kena emo ha. Tu rakyat gitu dulu. Takak menangka. Dia apa lagi dia? Ya, apa gerak dalam aku kena. Ini. Ini buhun mana? Buhun mana? Kini mayu nak pilih mu formula. Ya, ketua, ketua. Kini pula gua. Patai gini pula ha. Darga ha? Pula pula mana? Ya, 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 balik, no, patai, balik, patai gini mua, bak, balikkan, ya, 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 lah, pakan, pakan, lah, ya, pakan, ke gulak, gulak, bahasa menaput enggak, Allah, nah, tuh nana kepak, nah, ayang dia, oh, ayang, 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 saya lebih cik, sebut, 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 ulang, ulang, aja, nama aku, oh, pak aku doh, pak apa senina, betul loh. Wapa puru mani isu kan wapa wapa mani nengwan? Wap tipa kayo? Kena masa tukang kabus. Ayo maaf nih. Tinambalan tu mana? Patai ombak. Aku kena. Bilang. Tika mau lagi si Bartolo ya nak change plan gitu ya? Guru, apa si guru ni? Oh, ni agi. Sailo na, sailo na. Sa. Dah kuat eh? Nih tabla ni, blok silo ni tabla lah. Pasih guru nai. Teh apa kau tulah ga? Dah yang betul awal dah. Rabing awal. Ayah huluk mungkin? Huluk. Agbo mungkin. Ada kau bitik tu cak saput. Ya iya nama untuk penigora dua ikan. Kini mau ibu tangke iskir. Orang aku mau. Dek sainan gak lupa atau degu yang sama dok? Ya dewa lah. Blok silo kau tabla izan tu. Adik nombor awal ya? Nombor awal nombor. Perihana nak minum semat bah? Toko boy? Belak. Belak. Belak dulu. Belak.